Ya ini kedua bagaimana nabi meraikan orang susah bagaimana nabi meraikan fakir miskin sebab subhanallah bila kita meraikan orang susah kita kena ingat satu boleh jadi kerana doa-doa daripada orang-orang susah ini yang Allah jaga dan Allah pelihara ki, kita daripada musibah yang lebih besar السلام <متحدث> <applause> عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله سُمَّى الحمد لله جمعة مولكة لك أم الكتاب الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن <أهبركاته> الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وبرك وسلم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا رحم الراحمين ربي زدنا علما نافعا وارزقنا فحما اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين ربي زدنا علما نافعا وارزقنا فحما اللهم يا منزل الكتاب ومجري السحاب وَاحَزِمَ الأحزاب أحزهم وانصرنا عليهم رب ياسر ولا تعسر رب بالخير أمين يا رب العالمين لله تعالى الحمد لله سبحان الله المسلمات ابن داس semua puan إن شاء الله خبر أبو سما Baik ya, khair alhamdulillah. Baik, jadi insyaAllah kita akan teruskan tentang hadis ataupun kisah-kisah sahih ya berkaitan tentang akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau yang sudah-sudah kita dah belajar macam-macam lah kan. Bagaimana Nabi dengan kanak-kanak, bagaimana Nabi meraihkan kaum wanita sebagai ibu, bagaimana dengan warga emas orang tua pun ya hatta orang yang membenci Nabi dan hari ini insya Allah kita akan sambung berkaitan tentang akhlak indah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersama dengan golongan fakir miskin ya kita akan tengok bagaimana Subhanallah kisah yang saya akan kongsikan ini daripada kisah uh, yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Hurairah ya, daripada hadis riwayat Imam Bukhari yang mana kisah ni dia sedikit agak panjang lah eh. kalau kita tengok dalam matan hadis ni dia sedikit panjang tapi ala kulihal kita akan tengok juga kita akan cuba ringkaskan kisah ini untuk kita belajar sama-sama subhanallah bagaimana Nabi sangat-sangat menyentuni orang fakir miskin luar biasa ya, jadi kita dapat belajar bahawa akhlak Nabi ni dia tidak eksklusif pada satu-satu pih pihak dan satu-satu kaum sahaja. Yang siapa pun yang berdamping bersama dengan Nabi akan merasai tempias indahnya akhlak. Maka antara dalam kisah ini insya-Allah kita akan lihat, nah ini dia punya hadis panjang eh. Cuba kita akan tengok secara ringkaslah. Ya, ada seorang pemuda <coughs> ya, yang menyebutkan bahawa <coughs> Ya, Nabi menyebutkan dia atau mengelarkan dia sebagai Abahar ataupun Abihar. Ya, ataupun disebutkan juga Abu Hir. Ya. Baik, apa kisah pemuda ini? Disebutkan bahawa satu hari dia menyandarkan badannya dan mengikat perutnya dengan batu kerana kelaparan. Ha, ini pemuda lah, seorang yang yang nanti kita tengok kisah dia bagaimana. Ya. Abu Hir. Yang dia ini menyandarkan tubuhnya di tepi jalanan kemudian mengikat perutnya dengan batu tujuannya untuk menahan rasa lapar. Baik, apa yang berlaku ketika dia berada di jalanan tepi jalan tu tiba-tiba Saidina Abu Bakar As-Siddiq melalui jalan tersebut. Ha, contoh kita bayang orang tu dia bersandar kat tepi jalan tiba-tiba ada orang lalu begitulah. Ha, maka yang lalu ni adalah Saidina Abu Bakar. Maka ketika mana Sayyidina Abu Bakar lalu Pemuda tadi Dia menegur Sayyidina Abu Bakar Dengan membacakan satu potongan ayat Al-Quran Dia baca potongan Al-Quran Kemudian habis Sayyidina Abu Bakar pandang Tengok Kemudian agak-agak Apa yang Sayyidina Abu Bakar buat Kalau kita lah kan Bukan ada di tempat tu Kita nampak orang tepi Kita lalu Mungkin dia tegur kita Kita tengok Kita toleh Lepas tu kita buat apa Ya kita buat apa? <laughs> kita buat apa? Ha, dia yang kata bertanya. Tapi kata saya nak dalam kisah ini, saya nak buatkan terus jalan. <laughs> ha, kira macam inilah. Orang kat tepi, dia tegur, pandang, senyum, jalan. Ha, dia terus melalui perjalanan tadi. Ha, sedangkan dalam keadaan itu, ya, pemuda tadi membacakan satu ayat potongan daripada Al-Quran dengan tujuan ya, untuk ya, meminta makanan daripada Sayyidina Abu Bakar. Tapi dia tidaklah minta secara aku nak makan, aku lapar, tidak. dia menegur dan kemudian membaca ayat Al-Quran, potongan ayat Al-Quran. Ya, saya nak Abu Bakar tengok, pandang dan kemudian berlalu. Okeylah. Kemudian apa yang berlaku? Bila dalam keadaan yang sama, dia masih lagi dalam keadaan duduk tadi, tiba-tiba Sayyidina Umar Al-Khattab pula lalu. <laughs> Sayyidina Umar pula lalu. Tadi Abu Bakar As-Siddiq lalu. Pergi dan berlalu. Kemudian Saidina Umar pun lalu, pemuda ini buat benda yang sama. Dia nak minta makan tapi dia tak minta secara direct. Ya, lapar ni, ya. Dan dia pun membacakan lagi potongan ayat Al-Quran. Ketika Saidina Umar lalu, dia pun membacakan, menegur dan membacanya. Maka Saidina Umar pun buat apa? Memandangnya, melihatnya dan berlalu pergi. Subhanallah. <laughs> ya. sedangkan ketika itu disebutkan dalam hadis ini, ya. Bahawa dengan keadaan itu sebenarnya dia nak meminta sesuatu untuk dia dapat makan. Ha, ya. ha, tetapi Sayyidina Umar pun berlalu pergi, maka kemudian kali ketiga. Ha, tadi pertama Abu Bakar, kedua Umar, ketiga ni siapa agak-agak? Abdul -agak? <coughs> Qasim. Abdul Qasim ni gelaran siapa? Rasulullah ya. Maka kali ketiga ni pun samalah. Dia nampak orang oh, orang datang ni. Ha dia pun Bacakan potongan ayat Al-Quran. Maka apa yang berlaku bila mana Nabi melalui pemuda tadi, Nabi tersenyum. <laughs> Subhanallah. Ya, dalam hadis ini disebutkan, ثُمَّ مَرَّ بِأَبُ Qasim, ya, Ketika mana bagi Nabi kemudian Abu Qasim pula melalui ku disebutkan. فَتَبَسَّمُ ya, Maka senyum. Siapa yang senyum? Nabi senyum. Nabi tengok Nabi senyum. Ya. Maka Nabi melihat pemuda tadi dan Nabi senyum. Dan dalam keadaan itu rani wa arifa arifa nabi tengok tu nabi arif arif ni dekat dalam bahasa Arab kita ni apa Ta tahu ya wa arifa ma fi nafsi wa ma fi wajhi subhanallah dalam erti kata nabi tengok orang tadi nabi senyum dan nabi tahu apa yang ada dalam diri orang tadi nafsi apa yang dalam dirinya dan apa yang ada pada wajah. Ya, maksudnya Nabi tahu apa orang tu nak. Masya-Allah, ya, tengok. Luar biasa kan? Ah, uh, subhanallah Nabi kita yang tercinta. Ya, dengan raut wajah orang pun Nabi tahu orang tu lapar ke, orang tu susah ke, orang tu sakit ke. Ya? Uh, nak ceritanya Nabi ni sangat sensitif kan? Ah, uh, Saidina Abu Umar, Saidina Abu Bakar bukanlah tak sensitif. Saidina Abu Bakar juga antara sahabat yang uh, kita kata lembut ya, uh, santun. Tapi dalam keadaan ini macam tadilah kan selalu kita jumpa kalau orang susah ni orang susah ni ada orang yang dia ni susah tapi dia ni bermaruah. Ya, dia susah tapi dia tak meminta-minta. Tapi dia susah. Dia lapar tapi dia tak minta. Jadi dalam keadaan itu <coughs> dia tak minta pun tapi Nabi nak nampak pada raut wajah. Nabi dapat kenal pasti. Subhanallah. Jadi apa yang berlaku nabi pun menyebutkan qalan nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Hir maka dikatakan wahai Abu Hir maka pemuda itu jawab labbaik ya Rasulullah ya labbaik ya Rasulullah ya? dia menyahut panggilan ha? nabi nabi kata nabi kata apa <coughs> fa nabi kata ikut aku ikut ke mana nabi ajak pemuda tadi ikut nabi pergi rumah nabi. Pergi rumah nabi maka nak ikutlah pemuda tadi um, apa masuk ke dalam rumah nabi kemudian bila nabi masuk dalam rumah nabi nampak ada satu gelas cawan yang berisi susu. Ha kan macam kitalah kita balik-balik lah, kita tengok dekat atas meja ada eh siapa bagi ni ha contoh kan ada buah ada makanan ha, siapa bagi ni ha, kan gitu. Jadi nabi balik pun nabi nampak. Ya nabi nampak pada dalam rumahnya ya terdapat secawan susu maka nabi bertanya min aina hadzal laban siapa ataupun min aina ya dari mana dapat ni susu ni ha? susu ni dapat daripada mana ya dan <coughs> ya ketika itu datanglah isteri nabi dan mengatakan bahawa ada orang yang bagi tadi si fulan fulan ini memberikan susu ini maka apa yang berlaku Ya, kalau kita kan kalau dapat makan sedap orang bagi rasa seronok lah kan. Kita nak rasa dulu betul tak? <laughs> kan kalau dapat makan sedap-sedap kan kita kata kita lah kena rasa dulu tuan rumah. Tapi tidak Nabi buat apa? Susu tadi tu kan Nabi dah ajak tadi pemuda Abu Hir tadi ikut Nabi. Susu tadi segelas tadi orang hadiah pada Nabi. Maka apa yang berlaku? Nabi arahkan, Nabi perintahkan Abu Hir. Wahai Abu Hir, pergi kamu keluar cari ahli sufah. Ahli sufah ni siapa? Orang miskin, ya. Orang fakir miskin yang tak ada rumah, tak ada harta, tak ada keluarga. Nabi kata, "Keluar kamu Abu Hir, cari ahli sufah, jemput dia datang rumah aku." Ah, gitulah bahasa mudahnya lah ya. Ha, ah, maka Abu Hir ni pun dalam hati, ya, dalam hadis ni disebutkan. Dalam hati dia kata apa? Kenapa perlu diberikan atau dipanggil ahli sufah? Sedangkan akulah lebih berhak kepada susu itu kerana aku ni miskin dan aku tengah lapar. Bayangkan susu tu segelas, bukan banyak, bukan sejak, bukan sebaldi. Ha, ya. Satu cawan, satu gelas. Maka Abu Hir ni dalam hati dia kata apa? Kalaulah Nabi suruh aku panggil Ahli Sufah. Ahli Sufah ni ramai. Panggil datang pergi masuk rumah Nabi. Minum satu gelas susu. Kongsi-kongsi. Maka dalam pemikiran Abu Hir mana mungkin aku boleh kenyang tak cukup. Ha gitulah ya. Ha, macam kita lah. Kan benda sikit nak kena kongsi semua orang ni kan. Kita kata cukup ke ni ha. ya kalau cukup pun cukup-cukup. Ya kalau cukup pun tak kenyang. Ha begitulah. Ya ha, ni. Sebab dia kata dia lah patutnya lebih berhak kerana dia ketika itu tengah lapar. Yang mana mungkin boleh cukup. Tetapi, ha, ya, disebutkan, tetapi ya, pemuda ini mengatakan, وَلَمْ يَكُنْ مِنْ تَعَيْتِ اللَّهِ وَتَعَيْتِ رَسُولِهِ Ya tetapi sebab aku ni nak ikut perintah, nak ikut taat maka apa dia kata aku pun ikutlah, aku pun panggillah. Ya aa, tapi aa, jalan mentaati Allah dan mentaati Rasul maka aku ikut apa yang Nabi perintah dan suruh. Jadi apa dia buat? Dia keluar, dia, dia jemput ahli sufah, orang-orang miskin yang berada di sekeliling, jemput datang rumah Nabi. Maka datanglah ramai. ya, <coughs> bukan satu dua, ramai. Datang masuk ke rumah Nabi. Maka apa yang berlaku? Nabi pula kata, Abu Hir, ini cawan gelas susu ni, kau pegang. Bukan Nabi suruh minum, tidak. Nabi kata, gilirkan kepada orang-orang itu ahli sufah yang datang tadi maksudnya dia pegang cawan ni Abu Hir ni tukang pegang tukang bagi <tukar> ya ha, orang satu orang kau minum lepas minum bagi balik cawan tu orang kedua pula dia bagi maksudnya cawan tadi tu air tu berkurang lah kan ha, dalam pendapat ataupun pandangan kita ni akal logiknya begitu jadi kalau ramai-ramai mungkin cukup ke sampai akhir ha, kan, gitulah kan tapi apa yang berlaku subhanallah habis sampai semua orang minum ha, ni nak cerita ni Sampai semua orang minum dan telah puas semuanya minum. Nak ceritanya sampai disebutkan dalam hadis ni. Sampai semua telah puas minum. Puas minum tu dalam erti kata. Kalau puas ni maksudnya apa? Dia bukan seteguk. Kalau kita ni kan, kalau haus, minum seteguk cukup tak? <tik> tak cukup. Ha, kan Kadang-kadang sebotol kecil ni pun tak cukup. Ni ambil satu yang satu liter tu baru cukup kalau haus. Ya, Tapi ni gelas kecil. Dan disebutkan mereka minum seteguk, dua teguk pun dah cukup. Cukup-cukup ha, dalam arti kata mengenyangkan mereka ketika itu. Dan ketika itu, Nabi bertanya kepada Abu Hir, Nabi kata, ah, ha, Subhanallah, tengok. Nabi panggil lagi, ya Abu Hir. Ya, dia kata, Lebaika ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Ya, aku menyahut panggilanmu ya Rasulullah. Maka Nabi kata apa? ana wa anta. Ha, maksudnya apa? Semua orang dah dapat minum susu. Yang tinggal siapa? Engkau dan aku. Uh, engkau, uh, kamu dan saya. Kamu dan Nabi kata dia dan Nabi lah. Yeah, Dua orang dia tinggal lagi tak minum susu. Maka agak-agak siapa minum dulu? Nabi bagi orang itu minum dulu. Bukan Nabi minum dulu. Tidak. Ha, Nabi bagi orang itu minum dulu. Abu Hir tadi. Maka Abu Hir ni pun minum. Minum. Dan ketika dia minum Nabi Menyuruh beberapa kali Nabi kata apa Duduk dan minumlah Dia pun minum Lepas dia minum Dia angkat teguk Minumlah lagi Dia minum lagi Beberapa kali dalam hadis ini disebutkan Beberapa kali Nabi mengarahkan untuk Dia minum lagi Minum lagi Subhanallah Sampaikan dia menyebutkan apa kepada Nabi MasyaAllah La waladhi ba'athaka bil haqqa Ma ajidulahu maslakan Maksud dalam arti kata Nabi suruh aku minum Sampaikan Dia kata Tidak Demi Allah Dengan kebenaran Aku sudah tidak dapat lagi meneruskan minuman ini <laughs> Kenapa? Dah kenyang, dah penuh Masya Allah Nabi kata minum lagi ya, Nabi arah rab, fashari, fashari betul. Minum lagi kau, minum lagi ya eh. Tapi sampai dia kata dah cukup lah Aku dah tak boleh dan ya ha, Tadi dia tadi mula-mula dia ingat tak cukup kan ha, Sampai takut tak cukup Tapi sampai Nabi suruh minum Dia kata tak tidak, dah tak larat lah. Gitu lah lebih kurang. Dan sampailah dia katakan begitu pada Nabi, maka Nabi kata, baiklah berikan gelas itu kepadaku. Dan Nabi pun ambil gelas tadi, Nabi ambil, Nabi minum dengan mulakan dengan puji Allah. Nabi mulakan dengan basmalah dan minum susu yang baki yang tertinggal. Nak ceritanya, Masya Allah. Okay, banyak benda kita boleh belajar daripada hadis ini, hadis sahih. Ya? Hadis sahih, riwayat Imam Bukhari dan dan kalau kita lihat dalam hadis ini yang pertamanya bagaimana subhanallah pertama tadi kita bincanglah dalam pengajaran hadis ini boleh catat pertamanya apa bagaimana nabi sangat sensitif dengan keadaan orang sekeliling. Nabi ni jiwanya sangat halus. Nabi tu memikirkan orang lain terlebih dulu. Bagaimana kalau nampak perubahan walaupun bukan kalau kita lah contohkan ibu muslimat puan-puan. Kalau orang yang berubah tu contoh suami kita Ha, nampak mukanya berubah Suaranya berubah Kita dah tahu dah kan Ada benda tak kena Betul tak? Sebab apa? Sebab tu suami kita Kita kenal dia Kita duduk lama dah dengan dia Ataupun anak-anak kita Betul tak? Kan? Kalau tengok monyok tu Kita tahu dah tu Adalah benda tak kena Itu anak kita Yang kita besarkan Yang kita bersama dengan mereka Maksudnya tak mustahil lah Kalau kita boleh kenal pasti Perubahan yang berlaku pada orang yang terdekat. Tapi dalam kisah ini Nabi Muhammad SAW boleh kenal pasti perubahan ataupun boleh kenal ekspresi orang yang bukan dekat pun dengan Nabi. Maksudnya orang-orang yang ke, uh, kebiasaan, orang-orang yang masyarakat biasa yang bila Nabi melaluinya Nabi boleh kenal. Jadi masya Allah kita nak belajar apa sensitiflah dengan keadaan, ya sensitif dengan keadaan dalam arti kata contoh kita kan jangan tipu lah kadang-kadang kita ni boleh boleh perasan kan? Tengok orang tu senyap, masam je. Dalam hati kita padan muka. <laughs> ada masalah lah tu. Kita pula padan muka. Kita tahu dia ada masalah. Tengok muka ada masalah. Tapi padan muka dia. Ha, contoh. Ataupun tengok nampak sedih je. Ha, ini antara adab yang nanti hujung nanti kita akan bincang adab. Bagaimana adab? Antaranya kita nak bincang di sini pada awal ini. Subhanallah. Kalau kita nampak orang yang dalam kesusahan, orang yang dalam kesedihan, adabnya bagaimana? Selain mendoakan dia, adabnya apa? Tidak menunjukkan kebahagiaan ataupun kita ni sedang gembira di saat orang lain dalam kesedihan dan kesusahan, itu adab. Kita nampak orang susah, kita nampak orang tengah sedih, ha, contoh yang biasa berlaku, kita ziarah ya rumah keluarga contoh orang tu suami tu baru meninggal kita pun pergi ziarah dia ya dia kawan kita kita pergi ziarah tapi ziarah tu kita pergi dengan rombongan ni muslimat-muslimat ni ziarah tu pergi rumah orang tu ketawa-ketawa borak kuat-kuat padahal yang kawan kita tadi tu baru meninggal suami dia contoh ha, ni ini salah satu contoh ni ya ha, itu adab ya tidak menunjukkan kegembiraan walaupun kau tengah gembira ya Walaupun tadi ni sebelum kita pergi nak ziarah ni Kita baru tahu ada berita gembira Dapat cucu ke, dapat bonus ke, apa benda ke Tidak, jangan menunjukkan sama sekali kegembiraan kita Kepada orang yang sedang bersedih ha, Bersedih ni macam-macam lah Atas kehilangan ke, atas kesusahan ke, atas ujian ke Ini adab ya, ha, Jadi supaya apa? Supaya orang yang sedang bersedih itu tidak rasa Down lah kan Dia dah tengah sedih tengok orang ketawa-ketawa kalau kita, kita rasa apa? Ha, oh, kan? Lagilah sedih ya. Orang ni dia tak faham ke aku tengah sedih. Dia boleh ketawa pula contoh. Sebab itu ini adab. Maka dalam arti kata, kalau kita sensitif dengan keadaan, tolong jaga adab. Ha, ini pun, ini pertama. Yang keduanya, apa yang kita belajar daripada kisah yang uh, dalam hadis ini antaranya apa? Masya Allah. Bagaimana Nabi menyantuni dan Nabi meraihkan orang yang fakir mis, miskin. Wala pun hakikatnya di rumah nabi tak ada apa sangat pun. Ya. Yang nabi tawarkan kepada tetamunya tadi pun adalah daripada hadiah yang orang bagi pada nabi bukan bukan daripada nabi sendiri. Maksudnya bukan daripada stok nabi. Ha ya, kalau kita ni kat rumah kan masya-Allah. Ha, stok makanan kita contoh ada orang dia buat stok makanan seminggu betul tak? Beli seminggu punya makanan. Ada kadang-kadang orang buat sebulan beli dia beli freezer peti ais besar tu dia beli sebulan punya stok dia simpan dalam peti ais ha gitu kita tapi nabi tidak nabi tidak ada simpanan makanan yang khusus yang ber, yang kita kata kalau letak tu untuk pakai lama tidak tak ada nabi maka macam kita sebut tadi walaupun nabi tidak ada nabi dalam kekurangan itu pun tidak menghalang dan tidak menjadikan sebab untuk tidak beraikan orang fakir miskin Masyaallah la haula wala quwata illa billah. Ya ini kedua, bagaimana Nabi meraikan orang susah? Bagaimana Nabi meraikan fakir miskin? Sebab subhanallah bila kita meraikan orang susah, kita kena ingat satu, boleh jadi kerana doa-doa daripada orang-orang susah ini yang Allah jaga dan Allah pelihara kita daripada musibah yang lebih besar. Kadang-kadang pun kita minta doa pada Allah. Ya Allah, pelihara kami daripada musibah tu doa kita. Itu pun boleh jadi doa kita ada hijab, ada halangan. Kita berdoa dalam keadaan lalai, kita berdoa dalam keadaan tengah buat dosa, kita berdoa dalam keadaan leka. Minta pada Allah, tapi Allah tak <coughs> tak pandang, Allah tak perkenankan. Ha, tapi bila kita meraihkan orang yang susah, kita meraihkan orang yang memerlukan, Doa orang tadi Boleh jadi Doa itulah yang Allah angkat Itu kedua <coughs> ya, Kena meraihkan orang yang Susah Siapa pun yang berada di sekeliling kita Dan yang ketiga yang kita boleh belajar Daripada hadis ini Subhanallah Bagaimana nilai barakah ha, kan? Banyak kan sebenarnya Kisah-kisah kan Ini kisah susu ya, Ada dalam satu kisah juga Ketika mana Nabi dijemput oleh seorang sahabat untuk makan di rumahnya, sahabat ni nampak Nabi kelaparan. Ketika itu orang-orang Islam sedang bersiap-sedia untuk persiapan berperang, orang Islam semua pun lapar, Nabi pun lapar. Tapi kerana sahabat ni cinta pada Nabi luar biasa, maka dijemput Nabi datang dekat dengan Nabi bisik, <coughs> ya Rasulullah kejap lagi, <coughs> jemput datang rumah ada makan-makan. Ha, gitulah lebih kurang kan kalau kita kan. Ha, tapi makan-makan ni bukan kenduri pun. Kalau kita contoh kita ni masak lebih lah sikit. Kan? Contoh untuk adalah lebih sikit untuk dua tiga tetamu lagi. Ha, selain daripada keluarga kita ada dua tiga tetamu lagi. Kita pun bisiklah lah kat orang. Jumlah datang rumah ada masak sedap sikit tadi. Ha, kan? Kita anggap macam tu apa? Kita ajak dia seorang. Betul tak kan? Sebab masak pun tak banyak. Ajak dia lah sebab special sikit kan masa ajak dia, kawan baik kita. Sekali apa yang berlaku, Nabi mengumumkan. Masya Allah, Nabi buat announcement. Nabi kata, wahai semua orang muslimin ketika ini, jom. Lepas ni kita makan ramai-ramai dekat rumah sekian. Allah, terkejut orang tu, menggigil. <laughs> Nabi ajak. Dia ajak Nabi seorang, Nabi ajak semua. Maka apa yang berlaku, ramai-ramai tadi memang tengah kelaparan ni, datang serbu rumah orang tadi tapi dalam keadaan macam inilah kisah ni kita kata barakah sebab itu kisah barakah nabi ni banyak bukan berkaitan susu ni saja yang tadi berkaitan makanan bagaimana diletakkan disenduk disenduk makanan tak habis-habis sampaikan semua orang dapat makan masih ada lagi baki untuk tuan rumah makanan Ha, ni. Jadi dalam hal susu ni dia barakah lah. Jangan pula tanya kita nanti balik nanti kita buat macam ni kenapa tak sama Ustazah memang tak sama lah. Ya? Ha, ni barakah. Ya? Keberkatan yang ada pada Nabi. Kemuliaan yang ada pada Nabi. Tapi ala kulihal kita nak belajar apa? Bahawa subhanallah walaupun kurang di situ tapi bila mana kita cuba untuk meraihkan orang lain, Allah bagi kecukupan pada kita. Itu kita nak nak pegang yang itulah. Walaupun mungkin secara zahirnya tak sama, memang takkan sama. Kan? Kita kata mana ustazah? Ya, kami buat nasi 5 pot. Jemput 20 orang tak bertambah pun. Nah, memang tak akan bertambah kalau kita tak masak nasi baru. <laughs> ya? ha, kena masak nasi baru. Ya? Ha, ini barakah pada Nabi. Tapi kecukupan yang kita nak apa dia? Mungkin kita jemput tadi 20 orang. Kita masak nasi banyak-banyak, lauk banyak-banyak. Sebab masak nasi, masak lauk ni pun pakai duit. Betul ke tak? Ha, ke ada orang tanam padi tapi rumah? <laughs> ha, ya? Ha, tak ada kan? Kita pakai duit beli beras makan uh, nak apa nak masak lauk pun pakai duit nak beli lauk nak jamu orang makan tapi ingat bila kita menjamu orang kecukupan yang Allah bagikan dalam hal-hal yang tak terduga dalam akal fikir manusia ya, kecukupan macam-macam hal maka ini yang kita nak sebut ya kalau kita yakin perkara ini subhanallah kita tak menjadi berat dalam hati kita untuk menyantuni tetamu apatah lagi menyantuni fakir miskin subhanallah ya jadi ini Ha, ini kita sebut ni dalam hadis ni hari ni kita bincang tentang bagaimana nabi akhlak nabi dengan fakir miskin. Dan dalam hadis yang lain, ah ha, tu kisah lain eh, ha, tu kisah tu dah habis. Baik. Kisah yang lain pula dalam hadis yang lain. Subhanallah kita lihat bagaimana ketika mana dalam solat nabi mengimamkan solat berjemaah. <coughs> <coughs> Ketika dalam solat tiba-tiba ada uh, beberapa orang yang eh, disebutkan ada beberapa orang bukan seorang beberapa orang yang tengah solat solatnya terjatuh. Ha, kalau kita faham solat Nabi ni memang sifatnya lama lah. Ya, tapi dalam solat ni ada orang terjatuh tersungkur. Kalau kita terjatuh tersungkur tu mungkin sakit lutut betul tak? <laughs> kan cari kursi cepat-cepat nak duduk. Ya kalau berdiri lama tu dah bergoyang lain macam lah tu. Ha, eh, lutut dah tak larat dah. Tapi dalam ni dia bukan setakat bergoyang lah, dia terjatuh dah, tersungkur dah. Kenapa? Kerana dia tidak mampu untuk berdiri lama dalam solat kerana dia seorang fakir yang mana menahan kelaparannya yang sangat-sangat. Lapar sangat dalam keadaan solat, jatuh. Sebab itu dalam hukum, ya menahan lapar ketika solat adalah makruh. Ya. Ha, itu kita kena faham lah kalau sekarang ni lah. Ya. Ha, ataupun kita ni hidangan dah tersedia, kat dapur kita lepas masak hidangan dah siap kita tutup tudung saji mandi solat dulu waktu solat tu kita lapar makruh jadi ulama kata lebih baik didahulukan ma. makan kalau kita tengah solat angkat takbir perut bunyi fikiran teringat tadi oh lauk tadi oh nampak sedap pula tadi ah ha, tak rasa lagi tapi kena solat dulu ulama kata kalau dah sampai tahap begitu makan dulu ya kena makan dulu ada syarat dia lah antaranya kalau waktu solat tu panjang lagi makan dulu tak ada masalah Ah kalau mengantuk pun sama betul. Mengantuk pun juga makruh solat. Ha betul. Ya. Ada orang tengah solat menguap-menguap. Kenapa sampai kan ada kata ulama boleh jatuh haram, boleh jadi berdosa? Kenapa? Sebab kalau mengantuk dia solat, solatnya dalam keadaan mengantuk dia tak fokus. Eh dah baca al-Fatihah ke belum ni? Ha mengantuk sangat. Eh ni dah rakaat ke berapa ni? Ha lupa rakaat. Ha itulah tengah sujud tidur terus. <laughs> ha itu sebabnya boleh jadi berdosa. Ya kalau dalam keadaan tersebut ulama kata. Sebab itu <coughs> kenapa jadi berdosa ustazah sebab dibimbangi dalam keadaan kita solat dalam keadaan mengantuk ada rukun-rukun solat yang kita tinggalkan. Ya. Ha jadi kena buat apa kalau selalu mengantuk ni waktu apa? Waktu Zuhur kan? Akhirlullah lah dulu. Tidurlah sekejap. Kan? 30 minit contoh. Sebelum kita solat ha, Okey lah tu <tuh> Sebab itu sunat ya, Tidur seketika Jangan tidur tak bangun-bangun pula <tuh> ha, ya. ha, Sebab itu isyaratnya juga Ulama kata kalau nak tidur Kalau mengantuk sangat kena tidur Isyaratnya adalah Kita yakin kita mampu bangun pula ha, Yakin tu maksudnya Bukan setakat bertawakal Aku bertawakal kepada Allah Aku bangun sekejap lagi Tak boleh ya, Main tawakal-tawakal ni kena usaha Jadi usaha contoh suruh suami contoh abang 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 pergi masjid balik nanti tolong kejut saya saya nak tidur kejap ha tu contoh satu ataupun nombor dua pasanglah jam bunyi jam loceng ataupun suruhlah anak cucu kejut ha tu contohlah ya dengan keyakinan bahawa kita tidur ini kita yakin bahawa kita boleh bangun sekejap lagi dengan izin Allah lah kalau bangun kalau tidur tak bangun-bangun tu dah matilah <laughs> ya ha, jadi bangun ya begitu jadi kena tidur sekejap jadi itu perkara-perkara makruh perkara makruh dalam dalam solat ini banyak eh selain daripada tahan lapar selain daripada <coughs> mengantuk eh dia ada beberapa lagi menguap pun eh? menguap tu antara mengantuklah <coughs> baik jadi sebab itu ambil masa jadi dalam hal ni tadi sampai tersungku lapar maka apa yang berlaku Rupa-rupanya disebutkan mereka adalah daripada golongan ahli sufah yang duduk di pedalaman. Pedalaman maksudnya memang susah sangat lah ni. Duduk datang, mendekat untuk surat berjemaah dengan Nabi. Maka apa berlaku? Lepas habis solat, Nabi pergi kepada mereka dan Nabi mengatakan ini. Lau ta'ilamuna malakum a'indallahi la'ahbabatum an tazdadu. Tambah lah tu faqatan wa hajatan maksud hadis ni apa Nabi kata bila habis solat Nabi pergi ke orang-orang yang tadi-tadi miskin sebab lapar tadi solatnya pun terjatuh-jatuh Nabi pergi pada mereka dan Nabi memberitahu satu khabar, gembira lah, terbesir Nabi kata apa, sekiranya kamu tahu apa yang Allah sedang siap dan sediakan untuk kamu sekarang ni di sisi Allah, pasti kamu akan gembira dan suka Ha, dan kamu akan tambah kefakiran dan keperluan Maksudnya di sini bukanlah suruh tambah jadi miskin Biarlah jadi miskin, tidak Tapi dalam erti kata ha, Ini nanti kita bincang ni Akhir nanti saya nak bincang ha, Miskin yang bagaimana yang disebutkan dalam hadis ini ha, ya. Sebab itu dalam hadis yang lain pun ada disebutkan apa Ini pun biasa kita dengar kan Dalam hadis yang Uh, saya rasa hadis ini sangat-sangat popular juga disebutkan oleh nabi nabi katakan tala'tu fil jannah fa raitu akthar ahli hal fuqara nabi kata aku masuk dalam syurga dan aku nampak apa ramai ahli hal fuqara ahlinya dalam kalangan orang mis miskin dalam syurga ha ya ha, jadi dalam konteks ini bagaimana nak jadi orang miskin yang duduk syurga Adakah semua orang miskin masuk syurga tidak juga eh? Tidak. Ha jadi macam mana? Jom kita tengok ini antara adab yang kita nak tengok. Kalau orang miskin pun kena jaga adab supaya dia tergolong dalam hadis yang Nabi sebutkan, jaminan yang Nabi sebutkan miskin yang dapat syurga dan redha Allah. Macam mana caranya? Pertama adalah bila dia dalam keadaan susah, miskin, payah dia tahu, oh Nabi kata orang miskin masuk syurga betul. Tapi ada syarat, bukan semua miskin masuk syurga, tidak. Ada syarat, pertamanya adalah dia miskin. Tetapi dalam keadaan miskin dan susah dia diuji begitu, dia reda dalam keadaan tersebut. Ya, dalam hadis disebutkan apa? Ya al fuqara, wahai orang-orang miskin, fuqara, orang fakir. U'tullah ar-rida min kulubikum. Ya, tanamkan reda ke dalam hati kamu. Niscaya tazfaru bi thawabi faqriqum. Ya kalian akan mendapat pahala daripada kemis atas kemiskinan kalian. Jadi maksudnya apa? Orang miskin yang nak dapat syurga, orang miskin yang nak dapat redha Allah, pertama dia kena redha dulu. Redha dalam arti kata dia tidak menyalah-nyalahkan tak takdir. Jangan setiap kali bangun kenapa lah Allah tak bagi rezeki, kenapa lah tak ada makanan, kenapa lah banyak sangat kenapanya. Kan? komplain itu tanda orang tak redha. Habis ustazah takkanlah kalau dah miskin duduk macam tu je. Ha, ah tidaklah. Sebab itu dalam erti kata ini redha ini dalam erti kata redha dengan ketentuan Allah adalah bukan saja kita terima tetapi kita usaha untuk keluar dari kancah kemiskinan. Ha, ini penting. Ha, bukan dah tahu oh tak ada makanan kita pun oh tak ada makanan, kenapa Allah tak bagi rezeki? Dah kita tak cari. Ah ha, contoh gitulah dah kita tak usaha begitulah contoh ya ha, jadi sebab itu orang yang miskin pertama kalau dia dah usaha tetapi miskin dia perlu reda ha, kan sebab apa contoh begini dia dah kerja dia kerja juga cari duit cari nafkah tapi itu jugalah ya ada orang yang dia ambil tempahan ambil upah dan sebagainya upah hari tapi itulah dapat upah tu untuk makan hari itulah cukup-cukup untuk anak beranak itulah tapi dia redha. Dia dah usaha kan? Dan apa yang hasil dia dapat itu dan apa yang dia dapat itu dia redha. Tak apa yang Allah, aku bersyukur juga walaupun ini aku redha paling-paling aku dapat makan nah, ni. Redha dan kerana dia redha. Tapi yang penting kena usaha dulu lah. Jangan redha tawakal sahaja tanpa usaha. Tawakal ni apa? Dia serahkan diri dia semata-mata tanpa usaha. Tak boleh juga. Ya. Maka dia kena usaha dan hasil itu barulah dia bertawakal dan redha kepada Allah. Ini pertama. Bila dia begitu barulah akan lahir rasa syu syukur. Ah ha, ni barulah kita sebut tadi miskin yang masuk syurga. Yang dia miskin tapi dia bersyukur. Syukur ni puji Allah, terima kasih pada Allah bukan untuk orang kaya je, bukan untuk orang yang ada je, bukan untuk orang yang ada makan sedap je tidak. Syukur berterima kasih pada Allah untuk apa juga keadaan kita sakit pun kena syukur kita susah pun kena syukur kita tak ada makanan pun kena syukur saya teringat kata seorang guru saya dia kata apa bila orang tanya walaupun kita tengah tak sihat kan walaupun kita sakit orang tanya apa khabar ha kan kita kata oh tak sihat ni sakit ni apa kesalah tukar tukar cakap apa alhamdulillah sihat dengan apa adanya Walaupun sakit tadi kan contoh sakit perut ni sakit sangat-sangat. Tapi yang lain sihat tak? <tuh> sihat. Mata boleh nampak, telinga boleh dengar, mulut boleh makan. Tangan boleh gerak. Itu kan sihat. Yang sakit satu je. Jadi syukur dengan apa yang sihat dulu. Ha, Masya Allah luar biasa. Sebab itu tengok. Orang miskin yang nak masuk syurga. Selain tadi kita sebut dia kena redha. Lepas usaha dia redha. Maka yang kedua dia kena belajar bersyukur. Kita pun. Saya yakin depan kita ni muslimat ni bukanlah dalam kadar yang kita kata fakir miskin, tidak. Tapi kita kena belajar untuk diri kita sentiasa bersyukur. Bersyukur. Ya, Allah ustazah, susahnya ustazah, payahnya ustazah hidup kami ni. Ha, syukur dulu mana yang senang tadi. Yang Allah bagi susah tu satu benda, yang Allah bagi senang tu banyak benda. Syukur dulu pada yang senang. Maka itu syarat untuk orang yang bila dia diuji susah fakir, nak masuk syurga itu syaratnya kena bersyukur dengan apa yang dia ada. Maka bila dia syukur insya Allah Allah akan tambah dengan perkara-perkara lain. Allah tambah ketenangan. Mungkin Allah tak tambah duit tapi Allah tambah tenang. Mungkin Allah tak tambah harta tapi Allah tambah bahagia. Nah ni. Jadi subhanallah ya. Syukur. <coughs> Dan apa antara lain yang ketiga? Kan adab orang yang kalau diuji dalam keadaan susah. Ya, sebab itu kita kena syukur jangan ku kufur. Kufur ni apa? Ada orang susah yang dia lagi jauh daripada Allah. Ada tak? Pernah tak kita jumpa? Ada kan? Ada ramai. Ya, yang mana dia dah diuji susah. Tapi kerana kesusahan itu dia rupa-rupanya lagi jauh daripada Allah. Selalu kita dengar orang yang diuji senang, lupa diri, sombong, lupa Allah, betul? Bila dia kaya, dia senang, dia lupa Allah dia sombong dia ingat semua tu dia punya tu tapi rupa-rupanya orang yang susah orang yang miskin orang yang tak kaya pun kalau dia kufur nikmat dia pun boleh jadi jauh daripada Allah contoh dia susah tapi kerana susah tadi dia tak redha dia komplain banyak-banyak apa banyak Aduan-aduan uh, yang tak baik... Uh, uh, bukan aduan lah... Lebih kepada komplain ni apa... Negatif kan... Benda-benda negatif... Ya Allah kenapa kau bagi aku macam ni... Contoh gitu... Eh. Tanpa usaha... Dan apa... Akhirnya dia kufur... Dia tahu dia miskin... Ada je orang miskin yang main judi... Ada ke tidak... Ada... Main judi... Main nombor ekor... Minum arak... Ini nah, benda-benda yang kita kata... Dia dah susah... Allah uji susah... Tapi dia makin jauh daripada Allah... Ini kufur... Ya? Uh, jadi kita tak nak... Kalau begitu berlaku dia dalam keadaan miskin susah yang sebenarnya Nabi dah jamin orang miskin ni senang masuk syurga tapi bila dalam keadaan itu dia terlepas daripada apa yang Nabi jaminkan. Dan antara lain selain kita sebut tadi syarat-syarat ataupun kaedah ataupun kita kata ciri-ciri orang yang susah nak masuk syurga, mudah masuk syurga tadi yang antaranya juga ulama kata kenapa orang yang susah ini senang masuk syurga? Kerana orang yang susah mereka tak banyak har, harta, tak banyak benda. Jadi bila Allah tanya, bila Allah soal, dia senang nak jawab lah. Betul tak? Kan? Subhanallah. Kan? ada juga kan kita jumpa beberapa orang kadang-kadang. Kalau tanya, berapa baju yang dia ada kat rumah dia? Ha, kan dia boleh kira. Ha, lima lain, sepuluh lain. Inilah baju yang saya pakai. Ini baju saya pakai, baju saya pergi kenduri. Inilah semua ni, sepuluh lain inilah. 10 helai. Kalau kita ha, kan bukan 10 helai, 10 almari. Masya-Allah kan. Ha ni. Ha, kan risau juga kan sebenarnya risau sebenarnya. Tapi itulah. Ya, bila dalam keadaan itu kenapa orang fakir disebutkan oleh ulama? Kenapa dia sebutkan dalam hadis ni orang fakir ni senang mudah masuk syurga kerana ketika dia dihisap depan Allah nanti dia dinilai setiap satu benda yang dia ada, senang dia nak cakap. Ha, kan? Sebab dia tak banyak benda, tak banyak barangnya, tak banyak hartanya. Senanglah dia dihisap. Ha, jadi dia lebih laju, lebih mudah. Ha, berbanding dengan kita, yang macam-macam kita ada. Ha, ya? Subhanallah. Ya, jadi moga-moga apa yang kita ada ini tidak menjadi beban untuk kita di hari akhirat. Tetapi memberikan kemudahan untuk kita insya Allah. Sebab itu paling-paling kalau kita ada pakaian, pakai baju tadi. Janganlah pakai untuk setahun sekali itu je lah. Kita beli baju mahal-mahal kan ni nak raya contoh. Beli baju yang kadang-kadang selai tu 400 500 tapi pakai sekali tu je. Tak pakai dah waktu lain. Ha sudah habislah kita. <laughs> habislah kita kalau macam tu. Ya, pakailah kalau contoh nak nak raya, kan, contoh nak mana-mana rayalah antara Aidil fitri kaidul adha ke, nak beli baju baru silakan tak ada masalah. Cumanya, pilihlah baju tu baju yang kita boleh pakai pada hari-hari yang seterusnya baju ni boleh bawa pergi majlis ilmu baju ni boleh bawa pergi kenduri maju ni boleh bawa pergi ziarah orang macam tu janganlah beli baju yang pelik-pelik itu je lah hari yang kita pakai dah tak pakai dah Ha, mahal pula tu ya ha, jadi itu yang itu yang menjadi beban untuk kita untuk jawab sebab itu subhanallah apa yang kita pakai biarlah pakaian itu yang mudah dan senang untuk kita pakai sehari-harian ya subhanallah ya jadi ini kita sebut bagaimana nabi meraikan orang yang fakir orang yang miskin subhanallah baik ada soalan ya kalau tengokkan sebenarnya adab-adab ni dia ada dua satu adab kepada orang yang fakir itu sendiri orang yang miskin itu sendiri dan yang kedua adab kepada orang yang dia tidak dalam golongan yang fakir miskin inilah ha, tak kaya juga ustazah jangan kata kaya kami tak kaya maksudnya ada harta ya ada benda berpunya ha, kan ada kata jangan kata kaya ustazah kami tak kaya pun tapi kami tak miskin juga ha, kan tengah-tengah ha, jadi maksudnya adab kepada orang yang susah ada adab kepada kita ni eh, semua ni orang yang biasa-biasa ni pun ada ha, antara lain apa disebutkan banyaknya eh, sebenarnya kalau nak tengok ni lebih daripada 20 adab Ya, tapi antara secara ringkas untuk hari ini adab macam kita ni, kita bukan mungkin dalam kategori fakir miskin. Jadi kita kalau jumpa dengan orang yang fakir, apa adab kita pula? Ada. Antaranya apa? Jangan som sombong. Jangan mempelekehkan orang. Ha, kan? Contohlah kita ziarah kawan kita. Rumah dia kecil, rumah dia sempit, apalah. Jangan sebut. <laughs> Jangan sebut benda-benda begitu. Ya, minta benda-benda pelik-pelik. Ya. yah ya, mana basuh tangan ya? Tak ada ke? Tempat basuh tangan minta benda pelik-pelik janganlah ya. kena sensitif kan. Kita tahu kita ziarah rumah orangnya macam mana. Jangan minta pelik-pelik ya. Oh, panas ni anak. Kita panas ni kau tak ada aircon ke ya rumah kau ya? ya. janganlah minta pelik-pelik dan nampak memang tak ada aircon tanya pula. Ha, nah, kan contoh. Ya jadi begitu. Bila kita kita sebagai seorang yang bila masuk ataupun berada bersama dengan orang yang susah jaga adab kita ya jangan rendah-rendahkan dia jangan menghina dia ya memahami keadaan dia ya subhanallah kadang-kadang ada pula kan orang kita ni memanglah kat rumah kita ni kalau tengok sofanya banyak kan ruang tamu ada sofa dekat dapur ada sofa ruang tamu lain pula ruang tamu tadi ruang tamu umum ni keluarga pula ada sofa lain memang ada sofa ada kerusi pergi rumah orang yang susah rumah asnah rumah fakir miskin tak ada sofa duduk dekat lantai Kat lantai pula tak ada kapet. Ha, macam kita kan kapet tebal ni kan. Duduk kalau tak ada kapet pun tak apalah. Ha, contoh tak ada sofa pun tak apalah. Kapet lembut tak apalah. Sedap juga nak duduk. Tapi bila kita pergi rumah orang susah, jangan kita minta-minta benda-benda besar begitu. Memang tak ada. Jadi apa yang kita nak belajar? Adab. Ha, jangan tengok keadaan. Jangan minta-minta benda yang tak ada. Ha, ya. Ini selalu kalau kita nak ziarah. Kita ajar juga anak cucu kita. Cucu kita kan Ha, walaupun dia oh sazah dia orang bandar oh, sazah ya bandar ke tak bandar adab ini semua orang kena amal akhlak ini semua orang kena ada ya ha pesan pada anak cucu saya selalu pesan pada anak-anak ya kalau kita nak ziarah rumah orang saya pesan setiap saat dalam kereta jangan sebut apa-apa benda yang orang tak suka jangan sebut apa-apa dan minta apa-apa benda yang orang tak ada kalau boleh senyap jangan minta apa-apa Contoh kadang-kadang kan, fahamlah kadang-kadang budak kan, kadang-kadang panas kat luar, kita ziarah rumah orang, dia pula minta ada tak air sejuk, minta ais pula. <laughs> rumah orang tu peta ais pun tak ada. Nak ais apa, contoh gitu. Jangan, maka ajar, ajar. Ajar supaya bukan semua orang sama, bukan semua orang ada. Maka ajar, supaya mereka faham situasi-situasi begitu. Bila mereka berada di lain-lain tempat. Ini sangat penting bagi saya. Sangat penting, ini adab. Ya, adab ni semua orang kena ada. Dia bukan kata orang ni je kena ada adab. Tidak, adab ni semua. Ya, apa pun siapa dia, umur dia apa, pangkat dia macam mana, adab dan akhlak ini kena kena ada. Baik. Itu setakat itu untuk kita bincang. Ada soalan tak? Ha, hari ni ringkas je. <laughs> ya, ha. Apa dia? <tuh> <tuh> Dalam hadis ini tak disebutkan secara detail. Ha ya tidak disebutkan secara detail berapa yang datang ke rumah Nabi. Tapi disebutkan digambarkan oleh Abu Hir tadi ramai. <laughs> ha, kalau ramai tu kita fahamlah rumah Nabi pun tak besar mana kan. Ha, kalau kita kita uh, pernah biasa nampak bagaimana struktur ni keadaan rumah Nabi, rumah Nabi pun tak besar. Ya ha, daripada pintu ataupun kita kata Nabi duduk tu pun Duduk sini pun dah nampak pintu luar contoh gitulah. Ya, rumah Nabi tak besar, bilik Nabi pun tak banyak. Ya, maka kalau Nabi jemput ramai orang datang tu pun mungkin ramai tu pun kita pun tak boleh bayang nak kata ramai macam mana. Ya, tapi dalam hadis ini sebut ramai, tak disebutkan jumlahnya berapa pun lah. Ya, tapi kalau kita sebutkan ramai tu masya-Allah. ya, boleh bayanglah ramai tu lebih daripada seorang lah. Ha, ya. ramai. Jadi subhanallah. Itu antara kita boleh buat. Sebab itu uh, kalau kita tidak Mungkin kita tak mampu untuk ziarah rumah orang susah. Contoh kan kita boleh buat uh, Muslimat uh, kan kita ziarah rumah asnaf, ziarah rumah fakir. Kita bawa beras, bawa gula, bawa minyak. Ziarah beberapa rumah sambil bawa bekal kan sambil bawa uh, kita kata apa poncok ya, bekas bekas ya uh, makanan. Ziarah tu janganlah anggap bila kita datang ziarah kita datang tu orang siap, siap siapkan minuman itu kan ziarah raya tau. <laughs> ya jangan duduk rumah orang tu kita borak-borak. Airnya mana? Jangan tanya air pula. Kita bukan ziarah raya, kita ziarah nak bantu beri bantuan lain. Ha ya itu kena faham. Ya jadi itulah antaranya. Ha, kalau rasa tak mampu buat begitu apa salahnya paling-paling paling tidak kat rumah sesekali contoh waktu raya lah biasakan orang buat open house waktu tu panggil orang-orang yang susah-susah begini untuk kita pula jemput dia makan dekat rumah. Itu pun antaranya lah yang boleh kita buat. Ya, kita nak ambil sunnah Nabi ini, akhlak Nabi ini meraikan fakir miskin. Ya, bagi mereka rasa seronok. Ya, subhanallah wallahu alam. Baik, ada soalan lain? Hmm. <laughs> Biasa tak pergi? Kadang-kadang saya pergi, kadang-kadang setengah masjid dia memang ada buat. Ya, dia buat rombongan. Ya, rombongan pergi rumah asnaf ya, dengan bawa bantuan. Itu pun saya rasa sangat bagus. Ya, pergi bantuan. Sambil-sambil tu kita boleh tengok. Oh, aku susah. Rupanya ada lagi orang lagi susah. Ha, kan? Baik, ada soalan ke? Ada soalan? Sebelum kita tutup tak ada. Tadi pagi tadi kelas Al-Quran, ya? kelas Tajwid. Belajar Tajwid apa pagi tadi Izhar dengan Idhram. Ah, oh, Masya Allah. Ada surah khusus kah? Random, ambil eh? ayat random. Ha, oh, baik. <coughs> baik, soalan lain tak ada? Jelaslah kau ya, insyaAllah. Uh, Paling-paling apa yang kita nak belajar adalah Belajar menyantuni siapa sahaja yang berada di sekeliling kita, khususnya orang susah. Kerana Nabi sebutkan orang yang fakir ini tempatnya ada di dalam syurga dan orang yang fakir ini berada tempatnya dekat dengan Nabi. Jadi kita nak meraihkan menyantuni mereka insyaAllah. Baik, jadi yang menonton secara atas talian juga, moga-moga saya tak boleh baca soalan kalau ada soalan. Tapi kalau ada soalan insya-Allah nanti kita akan tengok kemudian. Ha ya, moga-moga ha, semua jelas ya insya-Allah. Jadi kalau tak ada apa-apa soalan, terima kasih semua. Ha, Allah yusahil insya-Allah. Moga Allah mudahkan urusan kita dunia dan akhirat. Moga Allah mudahkan diri kita, pimpin diri kita, bimbing jiwa kita untuk sentiasa merasa seronok nikmat dalam melakukan kebaikan dan ketaatan kepada Allah Azza wa Jalla. Itulah kenikmatan yang yang kadang-kadang orang terlupa dan terlepas pandang. Ya, nikmat ni bukan hanya makan sedap tapi nikmat bila kita seronok buat ibadah pun nikmat. Baik, alhamdulillah ala kulli hal. Jadi saya rasa cukup setakat itu insya-Allah itu hadis yang kita dah bincang ataupun kisah. Insya-Allah next pertemuan kita akan lihat pula bagaimana Nabi menyantuni sahabat. Ha, ya, kita pun ada sahabat-sahabat kan. Ha, macam mana Nabi menyantuni sahabat? Ya. Jadi kita insyaAllah kita akan jumpa itu untuk next perjumpaan. Wallahu a'lam. Jadi kalau tak ada apa-apa pertanyaan, kita tutup dengan tasbih kafarah dan wal asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim wal asra innal insana lafiy khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr amin ya rabb. Alhamdulillah. Ah uh, muslimat ada group muslimat ke? Okey. Ah uh, nanti saya akan kongsikanlah juga beberapa potongan hadis-hadis pendek berkaitan tajuk kita. Ha, dekat ketua muslimat nanti ketua muslimat akan kongsi dalam WhatsApp group eh ha, jadi boleh rujuklah lepas-lepas ni taklah lupa ni apa yang kita dah bincang jadi wallahu alam sekian wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah